Dah counter berkali. Saya dah kalah direct kan. Tak ada counter pun. Saya je main teruk. Biasalah. Saya mana pernah main. Pernah main Genji. Tengah cuba nak faham gameplay dia macam mana. Tadi game sebelum ni saya rasa macam dah okey dah. Sebab saya nak tunggu saya punya team push dan baru saya boleh masuk. Nak 1v1 tu saya tak berani lagi lah kot. Sebab selalunya saya kalah 1v1. What the heck? Even lawan dengan Ana pun saya GG. What the heck bro? Belum sampai level yang boleh confident lah untuk 1v1. Tak ada apa-apa saya pakai account lain. Waste of time kan Kero. Kero pun faham saya macam mana. I do not want to waste my time to use another account. Nak turun rank turun lah. Maknanya saya kena get better je lah. Kalau kata turun rank saya turun, then it means that I am the problem. Then I need to get better. Kan? At least kalau saya boleh main Genji, tak adalah sentiasa nak pakai hit scan je kan. Macam tu lah. Oh mak ay. Tak dia. Saya tak ada dash. Aduh. Parah tu tembak nyawa saya tinggal 60 je guys. Biji peluru ke. So pagilah ha, insyaAllah. Nah, saya cubalah yang ceru. Sangkut! Nah, saya benda yang tu yang saya tak suka. Bila sangkut. Saya paling tak suka kalau sangkut tu lah. Kita punya tank buat apa eh? Saya nak cuba dapatkan backline tu. Adalah Weaver dengan Ana. Tapi kita tak tahu lah. Macam kalau ada Farah dalam enemy team kan. Mesti team GG. Macam tu GG. Ya Allah tak kena dash saya. Dash saya tak kena guys. Dash saya tak kena guys. Jap. Mungkin dia tak cari saya pun. Tapi saya macam tak mati juga. Kena justice. Eh, tak boleh deflect justice tu lah. Ha, geng Kero. Tak boleh deflect justice tu lah. Sebab peluru dia banyak sangat ke? Ya, memang what the hell lah bro. Weh, geramnya saya lah Weaver ni. Sebab dia boleh naik atas platform tu lah. Maknanya kita nak kena ada, orang kata apa? Nak kena ada dash baru boleh kill lah Weaver tu lah. Platform dia memang menyusahkan betul lah.
Weh, reload ni lamanya, bro. Apa ni? Genji memang reload ni lama ke? Wey, terima kasih. Itu baru. Tak boleh commit lah. Kena selalu reload full lah. Sebelum nak pergi masuk lah. Rick ni serius lah nak main dengan saya ni. Sekali lagi saya bawa dia rank jatuh lagi. Marah saya pula. Aduh ni. Main. Arti. Bawa dia bagi kita rank down. Saya bagi kita siap. Okay. Jadi kena 24 lah. Okay, boleh. Hari carry ya sekarang ni. Negaiba. Heiwa wa otozureyo. This one might get tricky. Eh, sebab pernah kena tau. Serius pernah kena dulu. Adalah sipolan-sipolan ni. Ambu cakap banyak terus, tak tahan. Dia kata, "Pai tak payah main dengan kau ni. Bawa drop rank je, pai tak payah main lah apa semua. Tajak pun main dia, nak main sekali." Cakap banyak pula kata salah ke kita pula. What the heck? Kita dah pesan siap-siap dah. Kalau kalah jangan nak sentap kata. Kadang-kadang bukan salah kita, kadang memang salah saya. Macam tu lah. Ada lah orang yang tu. Dan masalahnya dia bukannya ni bangsa kita kat tu. Dah tahu ni bagi tahu siap-siap tak payahlah main dengan saya kan. Saya tak mengi pun tak paksa pun. Don't play with me if you. Nice. Allah, kena dash. Banyak juga damage orang attack saya tu. Saya dah kena masuk backline lah. Bro. Tak mati dia. Tak mati dia guys. Gila punya heal. Nice.
What the heck, bro? They just run away from me. They just run away from me, bro, whenever I ultimate. Rasanya boleh faham dah perasaan Angkero, Angkero. Bila orang lari begitu kan. The heck. It's annoying, man. Kenji kan dia ni, eh? Dia apa? Dia short range. Aduh. Hey, I'm charging the bubble. Itulah, about momentum. Hey there. Join me. I am Oh, tank kita power, guys. Boleh faham lah. Tank kita power pula, time attack. Time defend macam tahi je. Ni tak tahu lah. Alhamdulillah. Dia nak kena force juga, Angkero. Sama ada kita force cooldown diorang untuk teammate kita ataupun teammate kita kena forcekan cooldown diorang untuk kita kan. This is either one, betul tak? Kalau tak memang tak boleh go lah. Geram je rasa. Macam EMP lah, saya pakai Sombra. Kalau kata diorang ada Kiriko, saya kena tunggu Kiriko tu keluar dia punya susu. Baru saya boleh EMP. Kalau tak, bazi EMP saya. Ataupun Baptiste pasang immortality field tu. Geram je rasanya. Dia macam tak syok orang kan. Kenapakah dia orang buat hero yang skill macam tu untuk deny ultimate? Untuk deny ultimate, tahu tak? Skill yang biasa dia orang buat untuk deny ultimate. Like why? You shouldn't. Patutnya Suzu clans tu dia tak boleh hilangkan EMP tu. Ha, ya hack biasa okey, tapi EMP tak boleh. Then okey lah, ada balance lah. Apa dia orang duduk ramai-ramai situ lah? Ramai-ramai duduk dalam rumah tu. Bongok betul lah. Kena tendang dengan senjata lah pula.
Eh. Bongok lah weh kena tendang dengan senjata. Lama jangan ring. Hilang saya menjadi kapas mana. Okey lah. Mati 10 saya. We should begin. Allahu akbar. Ada monkey dekat point ke? GG ya bro. Saya baru nak kacau Ana tu. Sangkut. Alah, monkey depan muka pula dah. Ana ni sekian dia. Alah sangkut. Oh.
Kill that Weaver, though. Oh, banyak saya keep apa satu. Okey lah. Game susah. What the heck, bro? Expected katanya lagi. Mestinya. Oh, bukan. I can't expect it.